Dan ada satu lagi, apabila tamat keputusan Mahkamah Persekutuan semalam, maka perlembagaan perkara 48 fasal 4 C for China kecil mengatakan, kalau difailkan petition pengampunan atau dibuat permohonan pengampunan diraja dalam tempoh 14 hari juga, dalam tempoh 14 hari selepas keputusan terakhir, maka pelucutan itu pun masih gantung. Oh, masih digantung. Yes. Walaupun dia sudah berlah banduan. Yes. Itu peruntukan perlembagaan. Bukan peruntukan perundangan. Ini undang-undang paling tinggi ni. Perlembagaan Persekutuan dah diselamatkan kedudukan ahli parlimen sampai selesai segala proses untuk dia bebaskan diri atau kurangkan hukuman. Nampak tak? Jadi sekarang ni yang orang kata Najib Razak kena fail dalam 14 hari, bukan kena fail. Kalau Najib Razak masih berminat nak kekal jadi ahli parlimen pekan walaupun dia berada di dalam penjara sekalipun, maka dia boleh menentukan dia masih jadi ahli Dewan Rakyat Pekan dengan memfailkan petisyen pengampunan diraja dalam tempoh 14 hari. Itu maksud dia. Seorang lanjut orang tanya, so boleh ke lembaga pengampunan buat keputusan dalam 14 hari? Saya tak kata dia kena dapat keputusan. Mahkamah Tinggi hari itu buat keputusan 28 Julai. 14 hari dalam selepas 28 Julai ya adalah 11 Ogos. Keputusan Mahkamah Raya bila? 8 Disember. Bukankah keputusan di luar 14 hari Mahkamah Rayuan? Tak ada jadi isu. Dia dah file rayuan dalam 14 Cukup. Hari. Macam juga Mahkamah Rayuan. Keputusan 8 Disember. Dia filekan rayuan ke Mahkamah Persekutuan dalam 14 hari. Iaitu sebelum 22 Disember 2021. Keputusan bila? Baru semalam. 23 Ogos 2022. So sama juga pengampunan, dia kena file dalam 14 hari. Tapi keputusan boleh 4 tahun kemudian, 3 tahun kemudian, 2 tahun kemudian, tak jadi isu. Tapi selama permohonan itu dibuat, dia masih kekal jadi ahli parlimen pekan. Kalau ada persidangan parlimen, dia boleh, dia boleh buat permohonan untuk pergi, tertakluk kepada penjara nak bagi atau tidak. Pernah berlaku. Pernah ada seorang peguam juga, tak silap saya pada tahun 2000, awal 2000, dia daripada DAP, M. Manoharan namanya. Dia buat sijil amalan guaman satu tahun dengan saya di UM, 1991. Dia dimasukkan dalam penjara. Masa tu dia memang ahli Dewan Rakyat, menang pilihan raya. Jadi soalnya boleh tak dia dibawa untuk angkat sumpah? Tak silap saya, dia tak dibenarkan oleh penjara untuk dibawa ke apa parlimen sekalipun. So tertakluk kepada budi bicara. Parlimen kan tuan dia parlimen. Parlimen. Parlimen ataupun dun boleh semak semula ya. M. Manoharan DAP. Ya, ya. Tapi perkara ini pernah berlaku. Tidak ada masalah. Pokoknya bukan dia nak pergi parlimen. Bila dia duduk luar pun ada tak hari-hari dia pergi parlimen. Ya, dia tak pergi pun. Setiap hari tak pergilah, ada hari dia pergi. Saya tak kata dia tak pergi langsung. Tapi dia tak pergi ke semua hari persidangan parlimen. Betul tak Najib Razak? Tapi minta maaf, dia tak boleh jawab. Dia dengar kot, tak boleh jawab. Walaupun sekalipun, sekarang saya harap rakyat faham bahawa yang dikatakan 14 hari itu bukan maksud dia Najib Razak kena fail. Bergantunglah Najib Razak. Mungkin Najib Razak kata, biarlah, saya tak mahu pun kekal sebagai ahli parlimen pekan sebab saya tak boleh berkhidmat pun. Saya duduk dalam. Jadi buat apa saya nak susah payah nak cekang mata saya, nak suruh saudara saya, peguam saya bawa dokumen untuk saya sign. Saya nak rehat dululah 2-3 hari dalam penjara. Kan, jadi tak semestinya nak file. Tetapi kalau dia tak file dalam 14 hari, maka lucutlah, jatuhlah kerusi parlimen pekan, gugurlah pada hari ke 15, iaitu lepas 14, iaitu 37 Ogos bersamaan dengan 6 September. Pada 6 September, kalau tiada petisyen pengampunan diraja difailkan oleh Najib, sama ada oleh dia ataupun wakil-wakilnya, waris-warisnya, maka kosonglah kerusi. Okey? Apa berlaku kalau kosong kerusi? Kena ada PRK ke? Tak ada.
Dah tahu dah. Tidak ada PRK sebab tempoh yang ada lagi kurang pada 2 tahun dalam penggal 14 ni. So tidak ada keperluan speaker minta SPR buat PRK. So saya harap isu parlimen ni dah selesai.